Hai guys, hari ni NR bersama dengan Kak Su. Kak Su ini adalah memang pengguna tegar NR Cosmetics. Dan hari ni NR minta Kak Su datang sini sebab kita nak share macam mana kita nak make up. Sebab Kak Su dia punya problem sebelum ni. Kak Su pernah cakap dia, Kak Su punya pigmentation, masalah pigmentation, macam mana nak cover apa semua. Tapi selepas jumpa NRC, hidupnya berubah. Ya. Okey, so Kak cerita sikit pengalaman dengan NR Cosmetics. Okey, nak share pasal NR Cosmetic. NR Cosmetic memang best. Okey, selalu kita nak pakai produk, semua orang nak pakai brand. Semua nak pakai brand mahal-mahal. Kalau boleh tak nak pakai local brand. Tapi once you kena percaya bahawa mesti ada local brand yang betul-betul boleh boleh transform better than international brand. Betul. Kalau you all nak tahu, kalau you all nak kata orang tu means apa kalau you all nak tahu, kalau you all nak dapat result seperti mana yang Kak Su rasa, then you kena try. So apa je yang Kak Su dah try? First produk yang Kak Su beli dulu is foundation. Foundation dia. Sebab sejak pakai foundation, Kak Su dah tak payah pakai concealer lagi. Wow. So pakai foundation terus cover ni semua. Ya, Jeragat, semua ni. Ini adalah memang honest sebab Kak Su pun dia bukan jual NRC pun, dia bukan agent NRC ke apa, dia memang pengguna NRC. Dan NR pun berkenalan, Kak Su pun dekat NRC juga sebagai pengguna NRC. So ini memang honest, NR pun tak ada bayar apa-apa, suruh cakap yang bagus-bagus ke. Ini semua ikhlas daripada pengguna sendiri. Thank you Kak. So hari ini kita nak pakai foundation. Okey, apabila you pakai foundation, siapa yang ada masalah jeragat apa semua, foundation ni apa yang bestnya dia adalah the medium to full coverage. Dia sesuai untuk semua jenis kulit, daripada very dry skin kepada very oily skin. Okay, and then dalam ni juga dia ada long lasting, long wearing punya formula. Siapa yang kulit berminyak, siapa kuat berpeluh pun boleh pakai ni. Okay, and then dalam masa yang sama juga dia ada rawatan juga. Dalam ni dia ada vitamin C dan honey bee venom. Kita try pakai kod honey hari ni untuk akak. Okay, dan kita pakai satu pump je dulu. Macam mana, apa yang saya selalu suka buat adalah saya suka letak dekat area mana yang kita nak fokus dulu. Kita letak je satu pump tu mana yang dia boleh pergi. Bila rasa tak cukup, baru kita akan top up dia nanti. Okay, ni satu pump. Okay, kita ambil brush ni. Brush ni adalah best seller brush. Ini adalah brush yang paling best untuk orang pakai foundation. Macam orang pakai beauty blender, dia very padat tapi dia lembut at the same time. Dia slanted, tengah ni dia ada curve macam mangkuk sikit. Dia akan distribute produk evenly. Pakai sikit pun dah boleh. So kita try cover yang untuk area yang sini. Just dab saja, sangat lembut. Dan Kak Su pun memang pengguna brush ni. Dan kerja pun akan jadi lebih laju dan mudah. Ya, betul. Okay, dab. Sebab NR tak tarik sangat belah sini sebab kita nak coverage yang strong. So dekat area yang kita nak coverage, kita tak payah tarik sangat lah. And then sebab NR pun nak careful, takut kena tudung. Dan kalau korang perasan, kalau korang tengok depan mata pun, jeragat tu semua dah hilang lah. Dia dah cover. Kenapa kita pakai sikit jari ni? Sebab kat sini kita dab. So maksudnya teknik macam mana kita tarik brush tu kan. Lagi you guys nak full coverage, lagi kita dab macam tu je. Tapi kalau kita tak nak full coverage, kita just tarik saja. Cepat sikit lah. Mana area yang rasa macam tak perlu full coverage, kita tarik je lah. Sebab tu terus glow and healthy. Okay, sebelum ni orang takut nak make up kan, sebab takut je lah chemical apa semua kan. Tapi dengan NRC jangan takut, sebab kita semua ada treatment dalam ni. So sambil-sambil pakai tu, sambil dia merawat skin untuk long term lah. Macam tu. Nampak tak? Sebelah terus flawless belah ni. And then dia tak ada rasa heavy, tak rasa tacky, tak rasa macam berat kat muka ke apa kan. Dia macam still rasa ringan dan still kalau tengok daripada depan pun still natural. Okay, kita try belah sini.
Mula sini kita just dab saja sebab kita nak full coverage. Kalau tak perlu top up, tak payah top up. Kita buat dulu. Dulu concealer bertingkat-tingkat. Kan? Ni tak payah dah. Okay, dab sahaja. Macam tu. Hilang jeragat. Okay, area sini kita tarik-tarik sikit, tak sangat nak cover. Yang belah-belah yang kita tak nak cover tu kita just blend-blend sajalah. Okay, ini adalah satu pump sahaja kita dapat hasil macam ni. Tapi kalau you guys nak extra coverage, boleh top up lagi. Okay, foundation NR Cosmetics, gunakan brush NR Cosmetics. Okay.